Selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada pelajar Pendidikan Moral tingkatan 3. Hari ini kita akan belajar unit 12 iaitu kebebasan bersuara menjamin kemakmuran negara. Pembelajaran ini disampaikan oleh Cikgu Kai. Jom belajar, jom. Jom Baiklah, kita mulakan dengan memahami maksud kebebasan bersuara. Apa itu kebebasan bersuara? Murid-murid, kebebasan bersuara ialah kebebasan berucap. Berucap bermaksud bercakap. Anda bebas nak cakap apa sahaja dan mengeluarkan pendapat dengan batasan tertentu. Ketika kita hendak bercakap, eh? Kita boleh nak cakap apa saja tetapi dengan syarat ada batasan tertentu. Maksudnya tak boleh cakap sembarangan. Okay? Tak boleh cakap sehingga menyentuh sensitiviti. Tak boleh bercakap bohong, menyebarkan fitnah. Jadi itu yang dimaksudkan kebebasan bersuara. Okay? Ha, kita boleh tengok contohlah ketika kita mesyuarat bersama guru, rakan-rakan dalam persatuan, dalam mesyuarat kelas, ya, eh, mesyuarat tingkat. ini ha, contoh dia. Ya, eh, menyuarakan pendapat ketika mesyuarat, percubaan dan sebagainya. Kebebasan suara juga boleh dibuat ketika kita uh, mengadakan uh, kebebasan suara melalui perhimpunan. Okay, lah, berhimpun ramai-ramai menyatakan uh, rasa tidak puas hati ataupun uh, pendapat uh, terhadap sesuatu uh, organisasi uh, melalui cara perhimpunan tetapi dibuat secara aman. Okay? Tidak melakukan aktiviti provokasi sehingga boleh menyebabkan uh, berlakunya ketidaktenderaman awam. Eh? Jika ada ini berlakunya ketidaktenderaman awam, okay, masyarakat tidak aman maka pihak polis uh, akan mengambil tindakan lah. dan yang kita boleh nampak ialah kebebasan bersuara sama ada melalui media massa Tidak kira, kira lah menggunakan Facebook ke, menggunakan Telegram ke, IG ke dan sebagainya. Tetapi, janganlah kamu menyebarkan berita palsu. Baik, ini adalah contoh-contoh undang-undang uh, Malaysia di bawah Perlembagaan Persekutuan dan lah, eh? uh, contoh. Anda boleh bertengok dan baca. Baik, seterusnya kita pergi kepada keperluan. Apa keperluan kita? Eh, keperluan batasan. Okey, dalam kebebasan bersuara. Kenapa terbatas ketika kamu nak menyuarakan pendapat? Okey, ketika kamu nak memberikan idea, ketika kamu nak memberikan bantuan ataupun uh, melalui pendapat-pendapat kamu lah ketika kamu mengeluarkan idea dalam sama ada dalam bentuk lisan, percakapan ataupun tulisan di media masa. Yang pertama ialah untuk mengelakkan berlakunya perselisihan faham antara kaum. Ha, yang ini kalaulah kita tidak menjaga tutur kata kita di media masa ataupun kita menyebarkan berita yang berita itu kita sampaikan tak sahih, tak betul, maka boleh menyebabkan berlakunya perselisihan faham. Bila orang selisih tak selisih faham ni, orang salah faham, boleh menyebabkan pergaduhan, masalah lain yang timbul. Yang kedua, mengelakkan prasangka dan provokasi. kebiasaannya inilah yang berlaku di negara kita. Eh? Ada sikap perasangka prasangka dan provokasi kerana sikap ketidakpuasatian antara kaum dengan kaum yang lain. Ketidakpuas hatian antara penganut agama dengan penganut agama yang lain. Jadi mereka menyampaikan berita sehingga boleh menyebabkan pergaduhan. Okay? Boleh menyampaikan sesuatu maklumat sama ada benar ataupun tidak yang menyebabkan berlakunya persengketaan perbalahan. Bila berlaku perbalahan, maka akan berlakulah pergaduhan yang kita tidak mahu. Okey, so hati-hati ketika -hati memberikan uh, kebebasan bersuara. Eh. Yang ketiga, kenapa perlu adanya batasan dalam menyampaikan sesuatu maklumat? Okey, awak dapat berita tak tahu betul ke salah, awak bagi je tahu ke orang, awak sebarkan. Jadi, apa keperluan dia? Apa sebab? Yang ke yang ketiga ialah meningkatkan kemakmuran. Hidup kita mesti makmur. Aman, ramai. Okay? Dan juga kemajuan negara. Kalau negara kita okay, disogok dengan berita yang tidak benar. Okay? Ini boleh menyebabkan ekonomi negara kita akan mundur. Kerana pelabur-pelabur asing takut untuk melabur di negara sesuatu negara yang mempunyai masalah perdalaman. Oleh itu, elakkan daripada menyebarkan berita palsu sehingga menjejaskan pendapatan negara. Sehingga menjejaskan imej dan nama baik negara. Yang seterusnya ialah menghindari perbuatan fitnah. Perbuatan fitnah bukan berlaku kepada negara sahaja murid-murid. Perbuatan fitnah ini boleh berlaku dalam keluarga. Perbuatan fitnah ini boleh berlaku dalam kalangan masyarakat. Ubatan fitnah ini juga boleh berlaku dalam kalangan uh, keluar kawan-kawan kita. Eh? Sebab sifat iri hati, sebab sifat uh, tidak bertanggungjawab inilah maka berlakunya perkonflik eh, antara kita dengan orang lain. Seterusnya, kenapa perlunya batasan ini sepadan? Okay, kenapa kita kena berhati kerana kita ingin merapatkan perpaduan antara kaum kalau kita tak nak menyuarakan pendapat nak menyuarakan rasa tidak puas hati pastikan tutur kata kita yang kita gunakan kepada rakan-rakan kita tidak menyinggung perasaan mereka jika tidak berlakulah konflik antara kita dengan rakan-rakan lain murid-murid rakan -rakan, kena ingat anda sudah belajar jenis-jenis konflik Okay. Dari segi perbuatan, ya, sama ada tutur kata, sama ada menyampaikan berita, awak menyampaikan berita yang awak tak tahu betul atau salah, awak sampaikan. Tiba kat kawan, awak kawan dengar, kawan rasa marah sebab berita yang awak sampaikan itu tak betul. Ha, kecuali kalau bertanya. Okey, bertanya. Baik, seterusnya mengekalkan keharmonian. Ha, ini saya katakan tadilah. Okey, kemuliaan negara akan aman. Okay. Dan memelihara ketenteraman alam. Masyarakat pun tidak takutlah kalau kita aa, mengamalkan sikap keterbatasan. Okay. Berhati-hati ketika menyampaikan berita. Okay. Ketika menyampaikan maklumat. Okay. Pastikan maklumat yang disampaikan itu adalah betul. Okey, pastikan cara percakapan kita, okey, walaupun kita rasa tak puas hati dengan perbincangan dalam mesyuarat dan sebagainya, mesti menghormati pandangan orang lain. Okey, jika tidak hormati awak fikir pandangan anda dia betul, maka menyebabkan uh, berlakunya kau. Baik, kita pergi ke cara menyuarakan pendapat mengikut saluran yang betul. Bagaimana kita nak menyampaikan pendapat mengikut saluran yang betul? Okey, yang pertama apa yang perlu kita buat? Buat menyampaikan aduan melalui peti aduan atau cadangan. Okey, sekiranya ada rasa tidak puas hati terhadap buku perkhidmatan terhadap uh, tingkah laku seseorang ataupun uh, perkara yang anda ingin buat aduan, anda kena sampaikan aduan melalui pihak yang berkenaan. Janganlah anda tidak puas hati dengan seseorang. Anda viral. Ha, sekarang zaman sekarang kuasa netizen menggunakan Facebook dan sebagainya untuk viral. Ha? anda tidak sedar bahawa apa yang anda viralkan tu betul ke salah anda viral. Okay, boleh jadi benda itu tidak betul. Bila jadi benda itu tak betul, orang yang awak viralkan tu, awak yang fitnah tu boleh mengenakan tindakan terhadap anda. Dan Allah mungkin akan dikenakan tindakan saman di mahkamah. Okay, boleh didakwa atas kesalahan aa, uh, kebebasan bersuara. Yang kedua, menghubungi biro pengaduan awam melalui laman seseorang. Okey, contoh kalau ada berita palsu sekarang ni musim Covid, okey. Awak terus buat aduan. Terus buat aduan uh, biro pengaduan awam, okey, pihak berkuasa. Okey, supaya dikenakan tindakan bagi mereka yang menyebarkan berita palsu seterusnya boleh menulis surat kepada pihak berkenaan okey contohnya masalah penduduk setempat okey antara jiran tetangga dengan syarikat-syarikat perumahan okey syarikat-syarikat uh, pengurusan perumahan uh, contoh di kawasan perumahan anda anda nak menyuarakan pendapat tuliskan surat okey uh, apa pendangan anda itu dinamakan menyuarakan pendapat. Kebebasan bersuara mengikut saluran yang betul, mengikut cara yang betul. Okey, seterusnya mengadakan mesyuarat dalam kumpulan. Ha, sekarang anda anda adalah seorang murid, okey, seorang pelajar. Okey. Anda nak menyuarakan pendapat mestilah melalui pertemuan atau pemesyuarat. Jadi, kumpulkan kakar-kakar anda, buat perbincangan, kemudian suarakan pendapat anda, apa yang anda rasa okey uh, melalui mesyuarat tersebut dan yang terakhir, melakukan pembincangan secara berhemah ketika anda berjumpa dengan rakan nak bercakap dengan rakan nak menyuarakan pendapat anda kena cakap secara berhemah okey memberikan pendapat secara berhemah bersopan kemudian katakanlah pendapat rakan tidak betul okey anda rasa pendapat rakan tu mempunyai kelaman anda kena terima pendapat anda kena hormat pendapat rakan-rakan anda okey kemudian bagi cadangan yang lebih baik ketika um, menyuarakan pendapat. Ha, jika tidak, kita dilihat seolah-olah uh, tidak menjaga tata lusila ketika menyuarakan pendapat sehingga boleh menyebabkan berlakunya kon konflik. Baik, seterusnya ialah kesan kesan-kesan menyalahgunakan kebebasan bersuara. Okey, kita dah bagi awak peluang untuk menyuarakan kebebasan bersuara. Apa yang akan berlaku kalau kita tidak menjaga kebebasan bersuara, eh, menyalahgunakan kebebasan yang bersuara? Okey, yang pertama mencetuskan pergaduhan. Tadi saya dah kata dah. Okey, boleh menyebabkan pergaduhan. Okey, pergaduhan antara satu sama lain. Okey. Contohnya menyebarkan berita palsu. Itu salah satu contoh. Yang kedua, okey, yang berlaku ialah mengugat keamanan negara. Bila kita bergaduh antara satu sama lain, kita bergaduh antara kaum, maka punya keamanan negara kita akan tergugat. Okey. Hidup kita tidak aman. Kita akan rasa takut. Okey. Jadi itulah yang akan berlaku. Yang ketiga, mempengaruhi gaya hidup yang tidak sihat. Ha, ini ada sebablah kenapa kita kata mempengaruhi gaya hidup yang tidak sihat. Yang pertamanya ialah cara kita menyampaikan <coughs> maklumat eh, secara tidak tepat. Okay, menyebarkan fitnah. Okay, bila kita menyebarkan fitnah, kita buat uh, menyebarkan viral-viral ataupun bercakap bohong, maka amalan gaya hidup sihat tidak dilaksanakan. Okay, amalan gaya hidup tidak sihat, tidak sihat mula awak amalkan menyebabkan berlakunya pertuduhan bercakap tanpa memikirkan perasaan bercakap dengan sewenang-wenangnya tanpa memikirkan kesan dan akibat akibat perkara-perkara yang awak sampaikan tadi sama ada betul ataupun tidak kepada pihak yang awak cakap. Okey? Awak sampaikan. Dan yang seterusnya ialah ah ha, ini tentu mencemarkan imej ner. Segala perbuatan yang tidak bertanggungjawab akan secara otomatik mencemaskan imej negara jika ada berlaku provokasi. Okey, satu dunia tahu. Bila satu dunia tahu, habis. Malaysia habis. Okey. Malaysia habis kerana berlakunya kes fitnah dan orang semua percaya dengan fitnah tersebut. Maka tidak bolehlah kita sebagai rakyat Malaysia untuk lakukan perbuatan-perbuatan yang tak baik sepatutnya. Seterusnya, menjejaskan kestabilan politik. Ini yang biasa berlaku. Okey, bagi setiap negara lah. Okey, yang ingin melaksanakan, yang menjalankan pemerintahan akan berlaku kekacauan apabila orang menyebarkan berita palsu tentang masalah negara. Pengurusan pertabiran kerajaan oleh sesebuah parti atau sebagainya menyebabkan kestabilan politik terjejas. Okey, terganggu. Okey, tak stabil. Itu bahayalah. Dan seterusnya, mewujudkan prasangka antara individu. Sikap tidak percaya antara, antara satu sama lain, tebal, menebal. Maksudnya, tak rasa tak percaya antara satu sama lain, menyebabkan. okey, Menyebabkan, aku tak percaya pada kau. Menyebabkan setiap sebuah was-was. Walaupun kita hidup berjiran. okey, Sebab orang akan sangka kita ni cakap temberang. Ha, sebab apa? Sebab kita dah terpercaya dengan berita-berita palsu. So, kita tak percaya pada orang itu. Berita palsu yang ditujukan kepada orang itu, kita percaya. Kemudian, dia tak buat. Orang tu tak buat. Okay? Tapi, kita ada perasaan keburuk. Kita ada sikap uh, tak percaya. Sikap negatif. Okay? Pandang hina pada orang. Itu kesan dia lah. Dan yang terakhir, menimbulkan suasana huru hara. Huru hara lah dibuatnya. Huru hara. Okay? Tak terkawal. Ini yang berlaku lah. Okay, sehingga menyebabkan kongsi. Okay. Dan yang terakhir adalah contoh akta kebebasan bersuara lah di bawah undang-undang negara yang di mana sekiranya seseorang menyalahgunakan kebebasan bersuara, maka akan dikenakan tindakan undang-undang. Contoh tindakan undang-undang di bawah akta rasmi 1970 di dalam kurungan akta 88 dan akta komunikasi dan multimedia 1998 di bawah akta 588. Okey, yang ini menggunakan masa masalah. Jika anda menyebarkan berita palsu seperti Facebook, WhatsApp, Telegram dan sebagainya, awak menyebarkan berita palsu, awak memburukkan kerajaan anda dengan perkara-perkara atau maklumat-maklumat yang tidak benar sehingga menjejaskan kepentingan kerajaan negara anda boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia. Okey, sama ada anda menyebarkan um, video ataupun apa-apa sahaja yang bersifat provokasi ataupun yang bersifat berita palsu maka boleh dikenakan tindakan akta undang-undang ini. Yang ini akta rahsia rasmi. Okey, di mana undang-undang ini digunakan untuk keselamatan negara lah, pertahanan negara Hubungan negara dengan negara luar okey tu apa okey dia melarang orang untuk tidak buat uh, sesuatu menyimpan mengedar atau memaklumkan kepada orang ramai berkaitan rahsia kerajaan uh, kita bebas nak bercakap so apa yang ada kat negara kita kita pergi beritahu kat orang lain ah uh, contohnya uh, beritahu dekat negara luar uh, contohnya jadi risikan uh, risikan ataupun ah uh, maklumat-maklumat penting kerajaan awak sebarkan kepada negara-negara luar. Okay, sehingga menjejaskan uh, kepentingan negara. Jadi ini membahayakan negara. So awak boleh dikenakan akta rahsia ras rasmi. Jadi tak bolehlah. Okay? Tak boleh nak bercakap menyampaikan berita-berita. So, sama ada berita itu kepentingan negara. Okay? Kerana ia boleh membawa kecelakaan kepada masyarakat dan negara. So, berhati-hatilah ketika bersuara. Anda boleh baca dengan lebih lanjut. Baiklah, pelajaran kita yang terakhir iaitu latih murid diminta untuk membuat latihan penilaian A. Murid-murid diminta untuk menyiapkan latihan ini kemudian semak jawapan anda berdasarkan latihan di dalam buku teks iaitu latihan penilaian A. Dah buat, kemudian boleh semak jawapan di sini. Baik, kita tengok jawapan nombor 1. Jawapan nombor 2 Jawapan yang ketiga dan jawapan yang keempat Baiklah murid-murid, jika murid-murid ada kesalahan, murid-murid boleh buat pembetulan. Pastikan buat pembetulan eh di dalam buku latihan anda. Sampai di sini saja pembelajaran kita, kita akan berjumpa lagi pada bab yang berikutnya. Saya harap murid-murid like, share dan subscribe video nota latihan ini. Sekian sahaja daripada Cikgu Khairul. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Bye.